Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. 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 Okay. It's become a normal untuk kita ya dalam keadaan sekarang ni. Siapa yang tak kenal saya adalah Coach Mas CM. Okay. Di mana saya lebih tertumpu ataupun skop saya lebih kepada pengurusan ya, terutamanya melihat kepada cara mana kita menguruskan bisnes kita ya, bersistem atau tidak dan juga bila berlaku sesuatu pergolakan ataupun perkara-perkara yang di luar jangka ya, di mana cara mana kita nak atasi. Okey, tajuk kita hari ini kita sembang santai sikit ya, di mana tajuk kita perhalusi ya, dekat mana status ataupun di tahap mana perniagaan kita sekarang ni, bermula daripada 18 bulan 3 18 Mac 2020, di mana di situ bermulanya era baru ya, perubahan yang kita cakap mendadak, sesuatu di luar jangka ya, yang mana kita sendiri dalam keadaan yang sudden ataupun tiba-tiba benda tu berlaku. Okey, dalam keadaan sekarang sebenarnya kalau kita tengok banyak rakan-rakan usahawan di luar sana ya, terjejas pelbagai peringkat, berlaku penurunan sales terutamanya, di mana bisnes tak boleh dijalankan ya, pergerakan yang very limited kita tengok kat situ ya. Jadi bila berlakunya benda-benda macam ni, obviously yang tu kita akan nampak dia punya impak besar pada perniagaan. Okey, kita hari ni kita kupas dua perkara sahaja. Adakah kita dah melepasi kita punya tahap di mana kita panggil tahap menguruskan crisis management ya, di mana sesuatu yang di luar jangka yang tak pernah terlintas di fikiran kita ya, terutamanya dalam keadaan kita sekarang ni di mana COVID-19 berlaku dan kita tak prepare untuk tu pun ya. Dalam kita punya strategic planning tak ada pun elemen-elemen tu yang kita masukkan untuk kita ambil tindakan. Jadi bila benda yang tak dirancang ya, bila benda datang sudden, dan kat sini kita akan merasa sakit yang amat sangat ya. Okey, bila kita cerita peringkat crisis management, dia berlaku banyak elemen-elemen dan saya sharekan dekat sini ada beberapa elemen jangan terlepas pandang ya, di mana elemen-elemen tu yang perlu kita sandarkan untuk kita membuat keputusan dalam organisasi kita. Okey, keputusan ni bila kita buat dalam organisasi kita amat penting. Bila ianya berlaku, kita tak boleh main agak-agak je. Okey, saya rasa saya nak buat macam ni lah, dia tak berlaku data dan fakta. Keputusan yang kita buat tu ya, mengikut kata hati, dan dia akan berlaku sekiranya kata hati itu lebih menjurus kepada emosional ya, bukan data dan fakta. Alright, ada beberapa perkara kita akan share. Okey, di mana bila dalam crisis management ni, jangan terlepas pandang elemen-elemen penting yang kita tengok kat sini ya. Elemen-elemen penting, salah satunya adalah yang teratas adalah cash flow kita, right? Cash flow ni sama ada pure tunai yang kita ada dalam akaun kita, okay? Dan satu lagi kita boleh fokus ya, collection kita daripada customer tu pun boleh kita masukkan, kita boleh kategorikan jugalah. Tapi risiko tetap ada ya, bila kita kata kita masukkan sekali. Tapi saya terpulang pada sahabat-sahabat usahawan di sana, kalau dia yang usahawan lebih tahu dengan siapa dia deal, klien dia good paymaster ke, ABC state grade ke. Kalau kita kata A itu maksudnya klien kita ni cukup 30 hari bayar, cukup hantar je bayar. Okey, jadi kita boleh tengok di situ, maksudnya cash flow kita tu kita boleh masukkan collection salah satu elemen untuk cash flow. Kalau tak nak ambil risiko, solid tunai. Okey, katalah dekat akaun kita ada 10,000 lah. Okey, bila kita melihat kepada 10,000 cash tunai yang kita ada, perkara kedua adalah kita melihat kepada team ya. Bila saya kata team ni adalah kita punya staff lah ya, berbalik-balik kepada perkara yang perlu diambil tindakan adalah di sinilah pentingnya kita buat evaluation ya, penilaian. Satu adalah
essential, perkara-perkara yang berkepentingan untuk kita survive dalam perniagaan, ya. Jadi contohnya kalau dulu kita ada customer service contohnya, ya, kita ada tim yang satu tim buat marketing sahaja, ya. Mungkin dalam keadaan sekarang apa yang perlu kita buat adalah dipanggil matrix ataupun multitasking. Tapi kena be careful bila cerita staff matrix ataupun multitasking, okey, melihat kepada competence yang staff ada, right? Kalau contohnya dia tak pandai lah, umur coach ni, umur CM ni dah tak mahir nak buat digital marketing apa semua dah. Okey. Jadi kalau suruh dia buat juga, jadi di situ sahabat-sahabat akan ada masalah. Satu, kompetensi. Memang kita nak save cost, tapi melihat kepada return dia. Bila kita bagi, kita nak tengok return dia. Tapi kalau macam kita kata dia boleh buat, alhamdulillah, that is the best solutions lah, ya, dalam keadaan sekarang ni, ya. Matrix ataupun multitasking of staff ataupun team yang kita ada. Okey. Kita selesai cash flow, apa dia? Basically kita selesai staff, kenal pasti skop kerja, okey. Kemudian tu kita melihat kepada perkara kedua adalah kita punya supplier, landlord, apa-apa juga yang kita berhutang kepada orang luar, ya. Contohnya kalau office masih sewa, bincang dengan landlord. Pembekal kita, ya, kita punya term 30 hari, 60 hari, okay? Dalam keadaan sekarang ni kita tak mampu nak bayar, bincang, ya. Yang tu amat penting, ya. Kita bincang balik dekat situ. Jangan sesekali elak perkara ni sebab semua orang berada dalam situasi yang sama, ya. Semua orang berada di situasi yang sama. Kemudian tu, selepas tu, okey, elemen yang keempat adalah kita punya klien. Jangan lupa klien kita, okey. Klien ni yang penting ada dua perkara. Satu, okey, kita boleh tanya pertama sekali apa yang kita outstanding dengan kita punya klien. Contoh, okey, sekiranya sebelum COVID hari tu kita ada masih belum hantar lagi contohnya 50 kilo 100 kilo beras contohnya. Bila COVID ni kita tak boleh hantar, okey. Yang tu pun kita kena maklumkan juga, ya. The next situation apa dia? What's the next? Okay. Dalam keadaan sekarang ni, next is so important untuk kita menggerakkan organisasi kita. Kalau kita tak tahu apa itu next, kita akan ada masalah. Sebab kita akan stop kat situ sebab kita tak ada dia punya the next planning, the next movement. Planning boleh buat. Yang kita worry adalah pergerakan kita, action plan kita, tindakan kita. That is so important, okay? Kalau kita tengok kat situ, be careful on that part, ya. Bahaya tu. Kalau sekiranya dalam keadaan sekarang ni kita tak tahu what is the next yang kita punya, be careful. Okay, kalau kita tengok balik, kita dah bincang tadi, kita dah tengok overall, okay, berapa lama cash flow kita bertahan. Bila kita tengok cash flow kita berapa lama bertahan, kita tengok pada pentingnya department, task dan juga staff kita. Kemudian tu kita lihat juga kepada kita punya supplier, okey, kita punya landlord contohnya, kita punya bank. Tapi alhamdulillah, ya, kalau kita tengok bank, okey, government dah bantu kita dari segi bayaran yang maksud dalam 6 bulan kita masih lagi, orang kata masih boleh bernafas, ya, masih boleh bernafas untuk kita. Duit yang kita sepatutnya allocatekan untuk bayar loan, ya, kita boleh allocatekan duit tu untuk kita survive dalam bisnes kita. Okey, elemen-elemen tu penting, ya. 4 perkara tadi macam CM kata, satu cash flow, kedua kita punya staff, ketiga kita punya supplier ataupun penghutang kita, keempat kita punya customer. Alright, benda-benda ni perlu diambil tindakan, ya, dengan kadar segera. Sebab kalau kita tak selesaikan, okay, the current situation, macam mana kita nak gerak the next level. Okay, bila kita dah melepasi, dia panggil pengurusan krisis, okay, dalam keadaan krisis ni macam mana kita nak selesaikan, cuba kita lihat balik, okay, kita buat perancangan. That is so important thing. Selepas kita dah ada apa feedback, okey, daripada cash flow dah tahu, daripada staff siapa yang nak kerja, okey, daripada supplier macam mana kita nak bayar, what is the decision of the supplier, what is feedback dia, dan daripada customer macam mana yang nak order tiba-tiba suddenly tak nak order. Careful on that part. Bila all the 4 elements data yang kita dah compile,
Then baru kita pergi kepada survival kita. Alright. Bila kita cerita survival kita, sebenarnya kalau kita tengok survival ni dia kita mula merancang benda yang baru untuk kita bertahan, ya. Itu yang kita kata survival kita tu. Apa elemen yang penting untuk survival? Pertama sekali berbalik-balik pada cash flow kita. Alright, itu elemen yang pertama juga. Kemudian tu yang kedua dia pergi kepada sales and marketing. Alright. Bila kita cerita sales and marketing ni, especially kita sentuh marketing dulu, okay? Bila kita kata marketing kita tu, kita tengok adakah kita dah ready, okay? The new norm sekarang ni, kalau tanya CM sendiri, CM terlibat dengan beberapa nature business. Kita ada kilang ABS, kita ada supply gas, kita ada training center, kita ada coaching and training untuk halal, dan juga kita ada retail. Jadi dalam bisnes yang CM ada, okay, di bawah satu grup dipanggil GP IBS Berhad, dan juga di bawah ni kita ada a few business yang mana, dan salah satunya kita ada yang stand alone, kita punya digital marketers yang handle all the digital matters, yang mana every company on digital marketing kita tak buat marketing lebih kepada online, memang one of the subsidiary yang akan buat lah. Okay. Melihat kepada marketing balik, okay, apa dia marketing yang bila dalam keadaan survival perlu kita ambil perhatian sangat-sangat, ya. Okay, kita bercerita dalam survival kita balik, kena pasti bisnes kita ni dekat mana? Adakah dia B2B? Adakah dia B2C? Adakah dia B2G? Okay, adakah contohnya perkara-perkara lain lah, tapi it's very norm in the business adalah 3 kategori itulah. B2B, apa dia B2B? B2B adalah business to business, di mana kita sebagai syarikat membuat transaksi business kita dengan syarikat yang lain. That we call it business to business. Okay, apa dia B2C? B2C adalah di mana, contoh kalau kita, CM sekarang ni B2B, kita ada coaching, coaching untuk halal, yang mana kita approach, kita approach company untuk bantu, klien kita dari set up SOP dia, dari set up dia punya perkara-perkara lain, ya. Jadi bila kita tengok balik di situ, bercerita pasal B2B, B2C and B2G, alright. Bila kita cerita B2B tadi, maksudnya business to business, maksudnya transaksi kita bersama syarikat-syarikat. Okey, apa dia B2C? B2C di mana, okey, dekat situ adalah business to consumer. Contoh, okey, CM ada business sekarang ni, okey, business to consumer, di mana kita ada produk, diapers halal dan juga sanitary pad halal berbrand Bebe dan juga Flora, ya. Jadi yang ni kita punya business B2C. Alright, business kita B2C. Maksudnya kita jual pada consumer. Okay, kemudian tu kita cerita B2G, okay, business to government, di mana klien kita government, right? Okay, CM pun ada business yang business to government, di mana kita supply pada jabatan-jabatan kerajaan, agensi-agensi kerajaan, ya, untuk apa juga pembekalan lah, terutamanya kalau sekarang ni dia lebih kepada produk-produk yang related to health, macam sanitizer, mask, sekarang ni dia lebih ke peringkat tu. Alright. Kalau kita tengok, bila kita dah kenal pasti, we are talking about survival sekarang ni, ya. Tadi elemen-elemen dalam crisis management kita dah selesai, pergi ke survival. Bila kita cerita survival ni, okay, perkara pertama perlu kita tengok cash flow. Kemudian tu status bisnes kita apa, B2B, B2C, B2G, ataupun kita ada kedua-duanya sekali. B2B, okay, kita ada B2C juga, dan kita ada B2G juga. Contohnya, satu produk kita tu boleh kita jual kepada individu, consumer, kepada syarikat dan juga kepada government. Jadi bila kita dah kenal pasti perkara-perkara ni, okay, apa yang perlu kita buat adalah satu, okay, mulakan dengan perancangan. Okay, essential department yang perlu kita ada adalah sekarang ni marketing. Okay, agreed. Ada setengah kata, kalau tak ada duit macam mana kita nak buat marketing digital contohnya. Jangan cerita offline marketing, takkan berlaku offline marketing. Satu adalah limited of movement. Okay, kita tak boleh nak keluar pun sekarang ni contoh. Tapi sekarang ni alhamdulillah dah boleh dah. Okay, tapi masih lagi terkawal lah.
Okay, jadi bila kita cerita marketing ni, maksudnya exhibition tak ada, presentation tak ada, appointment tak ada, everything by online. Okay, dan orang akan tanya, okay, saya dah cukup-cukup duit saya ni just untuk bayar fixed expenses yang saya dah kenal pasti. Tak apa, okay. Contohnya bila kita cerita marketing, okay, ada marketing yang berbayar, ada marketing yang free. Jadi rajin-rajinlah tengok di mana platform-platform yang mana marketing dia lebih kepada yang free, ya. Sebab kita dalam proses ni, kita dalam proses perubahan untuk survival, yang mana new norm. Kita tak biasa keadaan ni pun. Bila kita tak biasa keadaan ni, banyak kesilapan-kesilapan yang akan berlaku. Yang tu be ready. Kesilapan-kesilapan yang berlaku tu, dan daripada situ satu, jangan terlepas pandang dari segi membuat analisa, ya. Yang tu penting sangat-sangat, ya. Jadi bila kita tengok pentingnya benda-benda tu, kenapa dia perlu untuk melihat kepada survival, macam CM kata tadi, okay, kita tengok cash flow kita, kita tengok marketing kita, okay, mana yang ada factory, kita tengok production kita, ya. Maksudnya production kita ni boleh tak immediate yang kita nak jual, stok-stok yang inventory yang kita ada ni sesuai tak untuk kita teruskan sekarang, ya, untuk kita jual, okey, dalam masa yang terdekat. Wahai sahabat-sahabat usahawan di luar sana, okey, boleh pilih sama ada dalam keadaan sekarang ni you want to go into huge profit margin sebelum yang pandemic yang berlaku, ataupun macam kita kata, kita melihat kepada survival, ya. Be careful, sekarang ni bukan macam kita bisnes sebelum ni yang kita dah set kita punya dalam kita punya costing kita, price structure kita dah letak, okay, 30% profit, 40% profit. Sekarang ni tak. Alright, sekarang ni apa yang berlaku adalah mengikut wave, ya. Apa yang berlaku sekarang ni di luar, kena alert sangat-sangat. Dan kalau tanya CM sendiri, dalam kami punya organisasi, ya, boleh dikatakan among the board akan meeting setiap 2 hari sekali, yang tu wajib, ya. Sebab banyak benda yang akan berlaku dan kita tak mampu pun, ya, bukan kata nak ikut, tapi tak mampu pun kita nak ubah dalam sekelip mata, ya. Tak mampu nak ubah dalam sekelip mata. Okey, satu lagi kita nak share. Sekarang, ataupun sebelum pandemik COVID-19, ya, apa yang berlaku adalah bisnes kita adalah B2B. Macam mana kita nak buat? Okey, kita dah lah tak boleh nak contact company, okey, office tutup. Lepas tu the worst pula, kita contact yang kita ada dekat company tu tak ada nombor handphone, semua guna phone pejabat. Okey, jadi that's why yang kita kata beralih. Okey, jangan rasa dah 10 tahun bisnes tu itu je cara dia. Tak boleh. Bila kita berada di peringkat survival, tak boleh. Okey, sebab nama pun survival, macam mana kita nak bertahan ni? Jangan bagi dia tutup. Okey, okey. Jadi dekat situ, tak semestinya apa yang kita buat dulu dia akan boleh di-apply sekarang ni. That is for sure. Okey, jadi that's why kita tengok balik. Okey, kalau perlu, contohnya bisnes dulu kita B2B, business to business. Tapi sekarang ni kalau untuk survive, kita kena pergi B2C, duit. Tak ada masalah. Okay, as long duit masuk. As long the cash flow is there untuk bayar fixed expenses. Alright. Jadi kita tengok balik what is the best part. Okay, kenal pasti, dan saya berharap mungkin sahabat-sahabat sana dah melepasi, okay, the first stage, iaitu crisis management ataupun pengurusan krisis. Kemudian tu kita dah berada, sekarang ni dah masuk March, April, Mei, dah masuk 2 bulan dah, ya, 2 bulan lebih dah. Jadi kalau kita tengok sekarang ni adalah saya pasti sahabat-sahabat di luar sana dah sampai peringkat survival, okey. Dan mungkin ada yang dah pergi ke peringkat di mana dia dah peringkat stabilize, dah berlaku transformation, yang mana dah kenal pasti bisnes ni tak boleh, okey, bisnes ni boleh, melihat kepada peluang baru, ya. Benda-benda tu kita kena ada, ya, kita kena lihat di situ, right? Jadi kenal pasti stage mana kita survival, ataupun masih di peringkat krisis. Kalau masih lagi di peringkat tak tahu apa nak buat, sahabat-sahabat usahawan cepat lakukan, ya. Sebab untuk pastikan cash flow kita tak terjejas. Bila saya kata tak terjejas tu, bertahan. Bertahan untuk berapa bulan. Kalau kita cerita terjejas tu, semua terjejas. Sebab confirm
dalam masa sebulan setengah 2 bulan ni bila tak berlaku bisnes, okey, bayangkan kita letak satu hari income kita katalah 500, kita kali berapa hari ni, dah 40 hari lebih kan, 40-50 hari lebih contohnya. Dekat situ kita dah tahu dah, kita multiple the numbers, that is the losses. Bukan losses lah, that is yang kita kata kita tak dapat nak buat, ya. Jadi macam saya kata, cash flow is so important. Tengok balik dekat situ, ya. Bila dah ada, okay, put it your strategy, okay, penting strategi, then go into the action plan. Kita buatlah strategi macam mana sekalipun, okay, tapi kalau kita tak lengkapkan dia dengan plan tindakan bersama dengan method dan tools, tak jadi. Okay, simple je. Kita dah plan, okay, dah sudah plan apa tindakan kita, dah ada tindakan kita, apa tools tindakan tu yang kita kena buat. Okay, that is so important dekat situ. Be careful, ya. Jadi last sekali, doa CM untuk semua sahabat-sahabat usahawan kat sana. Okay, kalau kita kata kita tak down, membohong lah. Okay, CM sendiri di peringkat awal berada di tahap tu, tapi cepat-cepat kita recovery as a business owner. Okay, kita yang menggerakkan kapal kita. Kalau kita pun dalam keadaan yang uncertain, tak tahu apa nak buat, anak-anak buah kita lagilah lost. Okay, one thing, keep your direction clearly. Dekat mana nak pergi direction tu, that is so important. Okay, sebab kita dah tahu kita nak ke mana, buat apa, bila dan di mana. That's so important. Okay, alright, insyaAllah Isnin kita jumpa lagi waktu yang sama. Bersama saya Coach Mas, mentor pengurusan. Pada sahabat-sahabat di luar sana perlu buat SOP ke ataupun sistem dalam syarikat, ya, boleh berhubung dengan saya juga. InsyaAllah kita akan bantu sebaik mungkin. Kedua, saya nak sentuh sikit sebelum saya tamatkan saya punya live, FB live ni. Hari Sabtu ni, ya, CM ada mengajar, ada buat bagi coaching, bukan training, bagi coaching untuk senang bahasa, biasanya dipanggil e-data pelanggan lah. Okay, tapi kebiasaannya kalau orang dah biasa dekat sales and marketing, dia tahu apa itu CRM, Customer Relation Management, ya. Okay, best yang tu, jangan lupa, ya. Boleh tengok dekat wall CM, ya, boleh link. Okay, bayaran dia berbaloi sangat. Okay, di mana usahawan akan dapat usahawan akan dapat software free, okay, dengan hadir ke coaching tu, dan juga akan dapat mobile apps, ya, dia untuk CRM, di mana CM sini akan mengajar. Dan selepas ni data-data usahawan ni dia tak ada duduk dekat dalam buku, dalam Excel, ya, tak ada dah, everything in one place, right? Jadi boleh visit ke wall CM, okay, Coach Mas, ataupun personal CM, FB personal adalah Marzidah Hasbullah. Okay, boleh DM juga kat situ, ya. Boleh message kat situ nak hadir this coming Sabtu, ya, pukul 9.30 kita buat 2 sesi. Sebab bila online ni, kalau duduk macam ni, macam mana kita duduk dalam kelas, kita tak mampulah. Masuk 2 jam tu kita pun rasa sakit belakang lah, kan, macam-macam rasa. Alright, jadi hari Sabtu berbaloi sangat dengan fee yang CM charge, akan dapat free coaching. Okay, akan dapat free, bestnya free software dan juga mobile apps, ya. Bila dekat mobile apps tu, dekat mana-mana kita boleh view kita punya data. Alright, okay, insyaAllah doa CM, moga Allah pun mudahkan urusan kita, bertabah. Percaya satu je, apa yang Allah bagi adalah yang terbaik. Kita tak boleh nak query kat situ, dan ada hikmah di sebaliknya, ya, untuk kita berfikir, tengok balik apa yang kita buat, silap kita kat mana dan sebagainya. Dan all the team members, untuk tim-tim CM, okay, untuk vendor-vendor, anak-anak buah, okay, ataupun alumni CM, teruskan usaha, bagi CM usaha tanpa sempadan. Okay, Coach Mas, terima kasih.